20 ahli Parlimen Barisan Nasional PN yang kononnya dikaitkan terlibat dalam komplot menggulingkan kerajaan tampil membuat penjelasan. Pengerusi Majlis Ahli Parlimen BN BBC Tan Sri Syahril Abdul Samad menegaskan perkara itu adalah satu dakyah dan pembohongan pihak tidak bertanggungjawab. Ya, jelas beliau sebagai ahli BN, beliau bersama yang lain akan terus memberikan sokongan tidak berbelah bahagi kepada pemerintah dan tidak akan sesekali mengkhianati parti. Sebagai ahli Parlimen Barisan Nasional, kita dari masa ke semasa memang ada soal yang kita tak bersetuju dengan pihak pemerintah. Kita menyuarakan pendapat itu dalam saluran yang biasa dan ianya tak menjadi masalah bagi kita. Tetapi dari segi soal sokongan kepada pemerintah hari ini dan sokongan kepada kepimpinan hari ini, ianya satu sokongan yang tak berbelah bagi. Jelas beliau lagi, sekiranya terdapat ahli UMNO yang cuba mengkhianati parti seperti yang dinyatakan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, maka tindakan tegas perlu diambil. BN BBC turut mendesak Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC mengambil tindakan tegas terhadap pihak yang menyebarkan berita palsu berkenaan. Ujar beliau, tindakan sedemikian memberi cabaran besar kepada institusi Parlimen Negara. Beliau ditemui dalam sidang media khas mengenai perkara itu bersama 19 lagi ahli parlimen yang dikaitkan untuk menggulingkan kerajaan. Marah dan kecewa, itu pula reaksi beberapa lagi ahli parlimen BN yang telah dikaitkan dengan cubaan menjatuhkan kerajaan. Mereka mahu tindakan tegas diambil terhadap individu yang cuba merosakkan imej kerajaan BN. Dan memang tak betul lah seperti mana yang pengerusi katakan tadi. Saya rasa ini dakyah daripada seseorang yang nak melihat ketidakstabilan politik dalam negara ini, dan kita dah buat keputusan minta SKMM kaji betul-betul buat siasatan blok mana yang kemuka apa timbulkan isu ini dan harap dapat diambil tindakan. Sekarang saya MP. Amat bodohlah saya, dah kerajaan dah ada, kita nak jatuhkan kerajaan yang ada. Kita dapat segala kemudahan, kan? Oleh sebab itu, tak logik. Saya semalam tu hari Ahad PN rasmi, bahagian Greek. Tiba-tiba masuk dalam blok. Ini gambaran, ini baru satu kena pada saya, fitnah. PM macam-macam fitnah yang dia kena, dia boleh tanggung. Kita satu ni pun kadang kita jadi tak betul lah, tak ketahuan. Jadi saya minta lah, biar bertanggungjawab lah siapa juga yang buat berita. Saya sangat terkejut dan saya telah membuat laporan polis malam mengenai perkara ini, dan laporan saya tengok, saya menyatakan bahawa saya tengok ini adalah usaha, lebih kepada usaha yang dibuat oleh pihak-pihak tentu yang kita pun tak tahu siapa, yang nak melaga-lagakan kami sesama pemimpin sampai nak menimbulkan seolah-olah ada syak wasangka. Tapi kami, saya bercakap bagi pihak saya selaku ahli parlimen Barisan Nasional yang dipilih oleh Parti Barisan Nasional, tanggungjawab saya untuk memelihara parti kami. 20 ahli parlimen BN yang didakwa terbabit dengan komplot menggulingkan kerajaan tidak pernah didekati untuk menandatangani akuan bersumpah bagi menyokong gerakan tersebut. Ini disahkan oleh Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Tetapi saya ingin menyatakan, ya, tidak ada seorang pun daripada 20 nama ahli-ahli parlimen BN sebagaimana yang terpapar di dalam blok tertentu yang telah didekati untuk dibeli bagi menandatangani akuan bersumpah itu. Saya ingin mengesahkan tidak ada seorang daripada 20 itu yang telah menandatangani akuan bersumpah berkenaan. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid turut memberitahu individu yang dikatakan akan berjumpa dengan Perdana Menteri pada Ahad lalu membatalkan pertemuan atas permintaannya sendiri. Beliau enggan mendedahkan nama individu itu yang terlibat dengan komplot menggulingkan kerajaan kerana ia akan mengganggu siasatan polis. Sehingga kini laporan polis telah dibuat dan kertas siasatan juga sudah dibuka dan akan diserahkan kepada Peguam Negara untuk pertuduhan. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid bercakap kepada media selepas mempengerusikan mesyuarat jawatankuasa kabinet mengenai pekerja asing dan pendatang tanpa izin
di Putrajaya.